Bismillahirrahmanirrahim. Ruang bicara sila langsung kepada anda dan topik yang kita bincangkan pada malam ini Pendekatan Islamik dalam menepani perubahan. Itu yang bakal kita bincangkan selama sejam Tetamu yang cukup istimewa yang kita jemput ke studio uh, Yang berbahagia sahibu samahan Datuk Dr. Muhammad Asri Zainal Abidin, Mufti Negeri Polis Terima kasih Datuk. Walaupun selamat. sibuk dalam bulan puasa ni, ya. sudi bersama dengan bernama News Channel. Terima kasih Datuk Sama-sama bila sebut Dr. datuk datuk doktor mak sri macam-macam <laughs> cerita yang timbul tetapi inilah uh, adatnya perjuangan Datuk eh cuma uh, seperkara yang boleh kita mulakan Datuk eh tentang uh, perubahan yang berlaku di negara kita ni dan pendekatan islamik yang bagaimana yang harus di uh, diletakkan harapan besar kepada kerajaan baru ni silakan Datuk okey assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah bang pengasih sudah so dahlan, um, ini adalah perkara yang penting kerana wacana Islam itu sentiasa berkait dengan masyarakat Malaysia ini. Jadi kita tidak boleh pisahkan identiti Islam dengan masyarakat kita. Iya. Yeah, iya. Yeah. Cuma persoalannya ialah Islam yang bagaimana itu. Semua orang kadang-kadang mempunyai tafsiran terhadap Islamnya dan kadang-kadang kita nak Islam itu menurut yang kita nak hmm. yang kita mahu bukan Islam yang mana sebenarnya yang menjadi tuntutan kerana Islam ini bukan agama orang Melayu. Yeah. Ia juga tidak agama orang Arab. Ia adalah agama Tuhan. Hmm. Jadi apakah yang Tuhan mahu daripada manusia? Jadi kita kena faham asas itu dulu. Dalam kehidupan bernegara, manusia itu berubah dari satu keadaan. Yang Islam mahu ialah manusia hidup dalam keadaan yang aman, ditegakkan asas-asas keadilan. Dalam kehidupan beribadat, ia memang benar. Islam mahu kita follow dengan secara uh, dalam literalnya segala arahan-arahan ibadat. Kalau empat rakaat tadi, Semayang Aisyah kita empat rakaat lah, kita tidak tambah lah. Tetapi dalam urusan uh, kehidupan berpolitik, kita berinteraksi dengan keadaan, berinteraksi dengan manusia. Maka Islam yang perlu kita bawa pada era ini, Islam yang dapat untuk mengangkat martabat umat. Kerana umat itu disuruh oleh Tuhan menjadi umat umat yang per, contoh. Bukan satu umat yang sentiasa merasakan mereka defensif. Sentiasa merasakan mereka adalah mangsa. Tapi ia umat, umat yang memimpin. Hmm. Bagaimana untuk kita memimpin dalam era yang mencabar yang seperti ini. Jika kita tafsirkan ia sebagai mencabar. Ataupun era yang baru yang seperti ini. Maka saya katakan bahawa pendekatan Islam yang perlu dibawa di sini. Ialah pendekatan yang dapat Islam itu berinteraksi dengan kepelbagaian yang ada dalam masa yang sama dapat menjadi leader ataupun pemimpin yang bukan memaksa orang menerima kita tetapi orang akan menghormati dengan cara dan pendekatan yang kita ambil. Saya mengambil kira apa yang uh, Datuk uh, nyatakan dalam banyak ceramah dan juga di uh, YouTube dan sebagainya uh, merupakan satu elemen baru yang kita hendak lengkapkan dengan soal tentang beran ini. Uh, seperkara yang kita harus ketengahkan juga tu. Datuk dah sebut Islam yang bagaimana tadi. Yeah. Tetapi yang menggunakan Islam sebagai dinding untuk kepentingan kuasa dan juga kedudukan. Ini satu perkara yang yang bahaya tu. Ya, yeah, ini sebenarnya satu perkara yang saya rasa uh, uh, kita kena bezakan. Setengah pihak bila kita kata jangan gunakan Islam untuk kepentingan politik kepartian, mm -hmm. maka kata kita sekular. Kita tidak sekular. Yeah. Kita sebenarnya nak menyelamatkan Islam. Mm hmm. Kerana apabila kita menggunakan Islam untuk tujuan politik kepatian, yang sifatnya itu berdasarkan kepada kehendak orang-orang politik yang mengendalikan itu bukan kepada kehendak nas. Mm. Maka kita akan melihat semalam dia kata boleh, hari ini dia kata tak boleh. Semalam dia halam, haramkan, hari ini dia halalkan. Kemudian semalam dia sesatkan, hari ini dia kata okey balik. Mm hmm. Kata ini musuh Islam Hari ini dia kata kawan dia hmm. Ini adalah bahaya Apabila Islam digunakan Sebagai jenama Bagi parti-parti politik Ataupun mana gerakan-gerakan politik hmm. Melainkan Islam yang jenuin Islam yang tulen. Sebab itu kadang-kadang jenama-jenama Islam termasuklah uh, ekonomi Islam, termasuklah apa lagi semua. Kadang-kadang positif tapi kadang-kadang boleh membawa negatif kerana akhirnya yang balik kepada Islam itu ialah individu yang mengamalkannya. Jenama kita boleh beli, mungkin kita boleh daftar di pejabat pendaftaran dengan berbagai nama Islam dia benarkan kita boleh guna. Hmm. Tapi akhirnya yang Islam tidak wujud melainkan wujud pada nama. Parti tak masuk syurga atau neraka manusia mm. masuk syurga dan neraka betul sebab itu akhirnya yang penting bagaimana etika manusia yang berurusan dengan nama Islam mm. tapi kita hari ni kita nak jenama nak itu yang Islam etika kita tak penting mm. kedai tu namanya Islami walaupun dalamnya macam mana kita tak kisah mm. kelihatan yang yang bercakap tu dengan jenama-jenama Islam tapi walaupun pendekatannya tidak islami mm. dia maki orang ke dia apa dia okey asalkan pentas itu namanya Islam Hmm. Ini masalah Kita mesti balik Islam soal atika, etika Soal pengamalan individu Apabila dia mengamalkan Kalau awak kata saya berpolitik secara Islam Buktikan pada cara Tindakan, cara disiplin Cara kita berurusan dengan orang Dan cara kita uh, Membawa sesuatu idea itu dengan cara yang terhormat hmm. Satu yang jelas Dato, eh. Apabila disebut Tentang Islam ini Akan terdengar Seolah-olah uh, ada prasyaratnya tertentu kita nak bertuankan orang yang bukan Islam berada dalam pentadbiran negara umpamanya. Dan apakah ini sebagai eh, suatu pencerahan yang boleh kita katakan bahawa kalau orang Islam, hanya Islam sahaja yang boleh menjamin atau cara kehidupan Islam dan jaminan dalam sebuah negara. Apakah ya. itu setuju dengan itu? Terima kasih. Saya sebelum saya pergi ke situ, saya tengok apa keadaan kita orang Islam di negara bukan Islam. Hmm. Kita juga mahu supaya kita ada kedudukan. Kalau kita dengar ada tokoh-tokoh Islam ataupun mana-mana ahli politik Islam yang mendapat tempat di UK, memangnya, mm -hmm. kalau keandainya. Singapura. Ataupun di Singapura. Kita mm. rasa bangga. Yeah. Dan kita tak kata pada jangan awak terlibat di sana. Mm -hmm. Kerana itu sistemnya bukan Islam. Demikian juga kita tahu orang lain juga mempunyai nilai-nilai yang sama. Mm -hmm. Tetapi identiti negara sebagai sebuah negara Islam itu, sebuah negara umat Islam itu, Pak dalam beberapa cara yang patut dipelihara dalam masa yang sama Islam ini soal pentadbiran bukan soal semayang subuh ataupun sema yang mana makmum dia juga mesti beragama Islam dan mengambil wuduknya syaratnya Islam tu imam yeah. mesti Islam betul yeah. Allah kata wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl apabila kamu berhukum di kalangan manusia di kalangan manusia kamu hmm. berhukum dengan adil maksudnya semua orang berhak menerima keadilan uh, jadi apabila Allah suruh kita berikan kepada orang orang mendapatkan jawatan Allah kata suruh kita beri, berikan antu adul amanati ila ahliha kamu berikan amanah kepada yang layak Kadang-kadang mungkin dalam satu kelayakan itu dia non-Muslim. Hmm. Dia bukan nak jadi tu imam kita di masjid. Dia nak mengira akaun kita. Hmm jadi dia boleh menguruskan kita sendiri nabi sendiri semasa berhijrah nabi mengambil Abdullah bin Oraiqit dia seorang bukan muslim hmm. untuk menjadi pemandu jalan daripada a uh, uh, Mekah ke Madinah dalam sebahagian riwayat maka dengan itu menunjukkan bahawasanya menggunakan khidmat non muslim untuk dalam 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 konteks yang memberikan manfaat bukan saja kepada kita kepada orang lain juga adalah sesuatu yang begitu fleksibel di dalam agama dan kita mesti fikir bahawasanya keadilan itu dan terutama dalam negara moden hari ini. Dulu undang-undangnya duduk pada tokoh. ini ulama besar dia keluarkan fatwa. Tapi semua orang hari ini hakim tidak boleh mengeluarkan undang-undang di pada kepala dia. Ada enemen enemennya, ada peraturan, ada undang-undangnya. Jika dia salah dengan oh, konstitusi, perlembagaan negara, kita boleh cabar dia balik keadaannya sudah berbeda. Maka kita hendaklah tahu bahawa dan keadaan yang berbeda, hukum juga mesti dilihat dengan kerangka yang berbeda. Baik, Datuk. Sebelum kita pergi kepada peringkat yang lebih atas, soal pentadbiran kerajaan, umpamanya. Uh, orang yang bukan Islam, apakah boleh kita angkat sebagai pemimpin dan juga dipilih untuk menjadi uh, pemandu kepada sesuatu pentadbiran, khususnya di peringkat uh, negara kita yang menggambarkan sistem demokrasi berparlimen ini? Ya. Pertama, uh, Negara ini agama persaudarannya ialah Islam. Ya. Itu jadi agama itu dipelihara kerana itu merupakan perlembagaan kita. Dalam masa yang sama ada bidang-bidang yang memberikan yang tidak menjelaskan soal agama persaudaraan, hmm. soal-soal Ha, Saya selalu buat contoh yang mudah dulu hmm. Saya kata bos pejabat ketua pengar, uh, pengar, <laughs> pengarah uh, jabatan boleh Dia tak enam muslim mm -mm. kalau kita kata enam boleh artinya yang lain juga mesti di kita mesti apply uh, uh, hukum yang sama guru besar guru sekolah besar sekolah, <laughs> sekolah. <laughs> okay. uh, boleh tak guru besar sekolah boleh mm. boleh boleh pula boleh pula eh, uh. Uh, boleh pula jadi kalau pengarah tertentu boleh juga mm. universiti punya uh, chancellor, uh, chancellor ataupun dekan apa lah, ha. uh, boleh, boleh pula ha kalau ia boleh membabitkan pentadbiran, maka dengan itu dia akan boleh pada perkara-perkara yang tidak menjejaskan masalah agama kita. Karena Al-Quran kata yang dia larang inna ma yanhakumullah anil ladina qatalukum fid din uh, wa akhrajukum min di, min diyarikum wa dhahiru ala ikhrajikum an uh, an antu, uh, tawal uh, an tawalluhum. Allah yang yang Allah larang ialah kamu melantik orang-orang yang cuba uh, Uh, yang memerang kamu memerangi kamu pada agama kamu mengeluarkan kamu daripada kampung halaman kamu dan berusaha untuk mengeluarkan kamu Dari kampung halaman kamu untuk kamu melantik mereka menjadi pemimpin hmm. itu Allah lah Jadi, kalau sekiranya mereka ini tidak ada ciri ni uh, tidak memerangi kita dalam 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 agama kita tidak mengeluarkan kita dari kampung halaman kita kita tidak dilarang untuk melantik mereka dalam konteks Malaysia apakah Datuk melihat perkara ini ada cabaran kepada umat Islam bermaksud daripada apa yang kita bangkitkan itu uh, mereka ni berada pada satu tahap yang boleh kita anggap cuba untuk memerangi Islam umpamanya seperti yang dimomokkan oleh setengah pihak betul ya ini semua hendaklah dilihat kepada individu demi individu hmm. saya tak boleh kata semua orang tak ya. Yeah. tapi kemungkinan ada individu yang anti Islam hmm. jelas anti Islamnya Dan kalau anti itu, kita tidak kita tidak sewajarnya memberikan dia satu keadaan dalam sebuah <coughs> negara kita tidak fikir uh, orang yang anti-Kristian secara terbuka akan diberikan peluang untuk memegang apa-apa jawatan di di, di UK memangnya walaupun UK itu bukanlah kuat sangat pegangan Kristiannya juga orang yang anti demokrasi atau berpegang pahaman-pahaman sosialis umpamanya memegang negara-negara yang berpegang kepada konsep liberalisme yang kuat ataupun kepada ke, ke, uh, kapitalisme yang kuat. So dengan itu kita dah tahu bahawasanya secara basicnya manusia tak beri pada orang yang against constitution pegangan konstitusi. Hmm. Jadi dengan itu kalau sekiranya satu orang jelas anti Islam, kita tak lantik dia. Tapi kalau dia tidak pernah menzahirkan anti Islamnya, apa salah dia dia mungkin mengkritik beberapa tindakan muslim hmm. yang mungkin tidak selaras dengan konsep keadilan. Itu tidak semestinya. Kita mesti membezakan antara melantik, mengkritik muslim dan mengkritik Islam. Saya mengkritik satu orang Kita sama-sama Muslim bergaduh bukan kita bergaduh dengan Islam. Hmm. Dia kadang-kadang bergaduh dengan kita bukan mesti dia benci Islam. Uh, Qatalukum fid-din memerangi kamu pada agama kamu bukan memerangi kamu pada individu kamu. Kalau orang yang memerangi kita pada agama kita yang itu yang dilarang. Hmm. Ada setengah yang mengatakan betul eh bila kita meletak kita ambil contoh menteri uh, apa yang dinyatakan tentang Guaing umpamanya yeah. menteri kewangan uh, memberi jaminan bahawa hanya meletakkan Uh, pemimpin Melayu dan Islam ini boleh menjamin tidak berlaku sesuatu yang berlaku sebelumnya. Apakah Datuk melihat ini sebagai satu uh, bayangan yang uh, tak boleh kita pegang dalam konsep uh, Islam sebenarnya tu? Maksudnya bila lantik dia akan ada perubahan. Ah uh, maksudnya ada mungkin kita tak lupa nak boleh percaya kerana dia tu bukan Islam umpamanya. Timbul perkara-perkara yang begini. Kita ada pengalaman hmm. berapa ramai orang Islam yang tak boleh percaya jaga duit jaga duit kita tak boleh percaya tak boleh uh, percaya jaga duit kita tak boleh percaya ada ramai uh, lah <laughs> bahkan bukan sejarah Melayu Arab juga uh, Islam yeah. nampaknya Masya Allah uh, uh, tapi uh, <laughs> duit kita hilang uh, uh. dengan jadi itu kita sebab tu saya ingat, kita nak bagi dia jaga apa? Kalau kita nak bagi dia jaga agama tak boleh lah. <laughs> Tapi kita nak bagi dia jaga duit kita nak pastikan duit dijaga dengan betul. Reportnya uh, uh. betul itu kerjanya. Uh, uh, uh. Jadi kita kalau kita tak bagi dia jaga kita ni kadang-kadang saya tengok ada seorang tokoh uh, uh, uh. politik pembengkang. Uh uh, tokoh agama kata bahawasanya walaupun nama muslim itu baik tapi kita kita kena banyak bayangkan dia kata kita seperti mana satu orang nama muslim yang baik di kampung kita kita tetap tak boleh melantik dia jadi pengurusi surau ha. kenapa awak bayang, kaitkan dengan surau <laughs> ini soal pentadbiran dan kewangan dia, dia bukan itu, surau itu jauh sangat itu, jauh dia. sangat dia Betul. pergi letakkan dengan sebab tu saya telah menulis satu artikel yang rasa yang dibaca oleh kebanyakan <laughs> rakyat Malaysia iaitu ha. jadi menjadi imam politik tidak sama dengan imam solat. Hmm sebab tu ada tokoh-tokoh sahabat yang saya beritahu bahawasanya mereka sangat alim di dalam bacaan al-Quran seperti Ubay bin Ka'ab tapi tak pernah dilantik dalam politik walaupun sentiasa dilantik jadi imam. Yeah. Kerana imam dia fix dah cara-caranya dan bagaimana peraturannya tetapi uh, dia memerlukan bacaan hukum-hakam dan solat. Politik dia lain. Khalid al-Walid tak banyak ayat Quran yang dia hafal dan tak banyak hukum hakam yang dipandai pandai hmm. tapi dia sentiasa dilantik menjadi panglima perang hmm. kerana itu kepakarannya tidak saya... boleh dikiaskan kerana dia kena jadi imam dalam semayam boleh jadi uh, medan perang tak boleh saya uh, suka Dat Datuk Mazhar ni sebab inilah dia tak pernah lari daripada uh, cara dia bertahan tentang fakta tu. <laughs> Baik kita ada pemanggil di talian. Hello. Hello. Hello selamat petang. Selamat ah, petang. Selamat malam. Ya, Suren ya. Silakan. Ini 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 Suren dari Pujong. Ya, Suren silakan. Kita dengan yeah. uh, Datuk Mazhar. Ya, yeah, okay. Saya memang uh, apa nama setuju 100% dengan Ali Panel eh. ya. Yeah, yeah. I think he's a very practical man. But yeah, yeah. When you say bila kadang-kadang kita uh, dia, um, bagi pandangan, uh, maybe dia beragama Islam, ta tapi bukannya kita anti Islam, tapi kita hanya don't agree to what is his opinion. Yeah. So and negara kita ni memang kita respect, but ini uh, negara uh, apa nama uh, what you call. Um, Islam is the official religion. Ya. Yeah. Tapi di Malaysia ada juga bagi peluang pada kita sebagai orang, India, orang Hindu, Christianity, Buddhist and everything. So, ini yang kita perlukan daripada kerajaan baru untuk uh, uh what do you call uh, treat all the religion the same. Siapa yang buat any uh, intimidation tentang religion or race, ah, God to take action. Itu saja. Yeah. je. Mm -hmm. Terima kasih. Baik. Satu pandangan yang jelas dan inilah sebenarnya realiti masyarakat hari ini apabila kita mengamalkan keterbukaan ya. uh, yang Datuk nampak jelas. Ya ya, itu itu kita sebenarnya boleh hidup harmoni. Hmm. Agama sebenarnya agama satu hak, bahagian lagi kehidupan kita. Apabila saya uh, solat hmm. dengan imam yang muslim, uh, saya mengamalkan agama. Apabila saya berpuasa, saya mengamalkan agama. Apabila saya ber sikap adil kepada non muslim, saya juga mengamalkan agama. Apabila saya bertegur sapa dengan non-muslim jiran saya yang bukan muslim yang baik kepada saya, saya juga mengamalkan agama. Agama itu bukan soal saya mesti berfikir bagaimana saya ingin gaduh dengan dia dan bersehat dengan dia. Mm -hmm. yeah. Ini kita suka memberikan kita selalu mem melihat di sudut itu. Wah, saya muslim, dia bukan muslim, kita mesti bermusuh. Mm. Sedangkan kita tahu Nabi juga ada jiran yang Yahudi dan juga ada bahkan Uh, Yahudi walaupun dalam satu keadaan dia uh, agak bermusuhan dengan nabi. Tapi nabi ada isterinya yang Yahudi, yang, yang Yahudi, Safiyah binti Huyai. Hmm. Jadi ini juga kita mesti lihat bagaimana agama berinteraksi dengan kehidupan. Hmm. Jadi kadang-kadang non-muslim di Malaysia ni saya rasa walaupun mereka banyak makan ketupat kita, yeah. <laughs> makan juga, pakai <laughs> juga, makan juga apa makanan Melayu. Uh -uh. Tapi mesej Islam itu kadang-kadang tidak begitu jelas dalam pemikiran mereka. Da dalam hal ini itu Uh, orang politik ada dua hal tokoh-tokoh agama yang memberikan pandangan yang berbeza yang menyebabkan confuse ini Datuk mungkin kita akan uh, bincang selepas ini, yeah. kerana sikap ekstrem ini menjadikan mereka banyak yang kelew yeah. bukan kata bukan Islam saja tetapi orang Islam juga keliru terhadap soal-soal uh, kepartian dan sebagainya kita akan bincang selepas ini saya antara yang bertuah kerana dapat bersama dengan uh, yang boleh saya anggap sebagai idola Datuk Dr. Muhammad Syed Mufti Ibn Mufti yang merupakan seorang yang berpegang kepada hujah dan fakta dalam apa juga keadaan dan hari ini kita nampak bahawa apa yang diberikan pencerahan pendekatan islamik dalam menepani perubahan ini merupakan satu agenda penting dalam kerajaan yang serba baru ini. Kita ambil pemanggil di talian sekarang ini. Halo Selamat petang. selamat petang. Selamat petang. Ha, petang. ha na, na, nama saya Kumar sini. Ya, Kumar. Silakan, Kumar. Kita dengan Datuk Mazhar. Saya cakap dengan yang berbahagia, Datuk. Ha, silakan. Sila. Ya, Kumar. Teruskan. Ya, Dat Datuk. Selamat petang, Datuk. Ya. Ini yang saya nak bagi tahu. Tadi Surin cakap tentang agama dengan race religion, kan? Tapi kita pun jangan lupa agung dengan raja-raja. Ya. Banyak orang sekarang dah kurang ajar dengan berdera. Mm -mm. Dulu askar, yeah. dia cakap pentingkan raja dengan agung dulu, mm -mm -mm. sebelum lain orang. Yeah, yeah. Saya minta lah satu-satu hal penting kena buat dengan ni orang semua, yeah, yang yeah. kurang aja yeah. Walaupun diorang surah dulu, ada masa diorang kerjaan kan? Mm -mm. Sekarang diorang bukan kerjaan, diorang lawan balik dengan raja-raja. Yeah. Saya minta lah Dato' Asri, kamu <laughs> saya selalu dengar baca Yumiah. Okay, terima, kasih. Okay, terima kasih. apa apa itu saja tolonglah yeah. Yeah. bagi satu uh, nasihat kepada rakyat Malaysia lah. ya yeah. baik terima kasih okay. Kuma, terima kasih ini kita ambil kira apa yang kritikan tu eh yeah. terhadap raja-raja dan agung yang uh, datuk sendiri tahulah keadaan yeah. sekarang ni jadi terlalu sensitif uh, mungkin datuk ada pencerahan saya itu. rasa um, semua semua perkara, arah kata liqulil maqam maqal wa liqulil maqal maqam. Bagi setiap perkara, tempat itu ada bahasanya. Bagi mm -hmm. setiap bahasa, itu ada tempatnya. Yeah. Uh, saya rasa dan uh, kita mungkin perlu juga, uh, bukan perlu memang perlu ada bahasa ibu bapa kita, ada bahasa mm -hmm. dengan tak orang Takkan Saya akan panggil bapa bro. Ya, uh, kan? ada bahasa. <laughs> okay. Tapi dalam masa yang sama, supaya saya adil, Uh, kita yang jadi bapa pun mesti bersikap seperti bapa. Lah. Okey. Makan. Uh, okay. uh, jadi kita juga yang berada pada institusi mufti mm -hmm. kena mengambil uh, sisi sebagai mufti uh, mm -hmm. untuk diri saya lah. Yeah. Bagi untuk uh, perdana menteri mesti mengambil sikap sebagai perdana menteri. Mm -hmm. Dia bukan lagi ketua pembangkang atau bos yeah. umpama. Mm -hmm. Demikian juga Sultan-Sultan uh, dan raja-raja Melayu mesti mengambil sikap sebagai raja dan Sultan. Yang mana dengan sikap itu akan menyebabkan bukan sahaja penghormatan itu diberikan kerana ia undang-undang ataupun peraturan tapi ia diberikan kerana nilai ya dan memang ia datang daripada hati nurani rakyat. Saya bukan kerana ada apa-apa prejudis sama sekali tidak ya. saya juga berada bos-bos beraja. Bos, hmm. Tetapi saya sebut ini dengan jujur Kerana dunia bergerak kepada perubahan. Dahulu mungkin orang hanya bersembang di dapur. Hari ini orang bersembang di Facebook. Hmm. Bila orang bersembang di Facebook ada orang boleh kongsi. Kalau ID itu kukuh, orang akan sambung lagi. Maka mana saya pergi, saya pernah jadi tetamu kerajaan uh, UK dalam satu program uh, international leadership tahun lepas, dan kami dibawa melawat ke Buckingham Palace uh, UK uh, di, di, di London. Uh, saya lihat mereka pun ada satu unik bagaimana untuk mengembalikan keyakinan rakyat kepada institusi. So, mereka ada bahagian yang menerang ambil gambar dan seumpamanya. Atau mereka elokkan apa-apa saja gambar Queen dalam keadaan yang berlebih-lebihan dan seumpamanya kerana ia akan memberikan satu persepsi yang negatif. Kerana persepsi ini kadangkala walaupun kita larang orang bercakap tapi ia simpan dalam dada dia. Dia simpan dalam. Satu hari, dia akan meluahkannya dan kalau ia meluahkannya cara ikut peraturan tak apa. Kalau ia mula meluahkannya cara tak ikut peraturan maka keadaan tidak tidak baik. Maka kita rakyat ada adab dengan raja. Demikian itu juga perjanjian apa demang lebar daun bahawasanya raja juga mempunyai adat dan mempunyai disiplinnya dengan rakyat. Mungkin uh, di balance. Bila-bila sebut tentang ini Datuk. Ya, Mungkin Datuk sebagai mufti negeri Perlis boleh menyentuh sikit keadaan yang berlaku di Perlis tu saya, saya nak kena tanya orang yang <laughs> bertanggungjawab tentang perkara tu, bagaimana kita nak selesaikan ibarat uh, tarik rambut dalam tepung uh, yeah. rambut tak putus tepung tak serap di Perlis ada beberapa keadaan uh, saya rasa uh, Raja bertindak juga di dalam kuasa yang diperuntukkan undang-undang kepadanya mm -hmm. kan? uh, dan kemudian uh, mereka yang okay. menuntut uh, juga um, dari satu sudut mempunyai hak juga di sudut demokrasi. Bahawasanya mm -hmm. mereka memilih di kalangan orang yang mereka nak. Cuma saya rasa bahasa tu. Ha. Yang Datuk sebutkan tadi. Ha. Bahasa. Bapa dia cakap bahasa ha. bapa, bapa. Ada bahasa kita anak adab Kalau kita tak suka dengan bapa kita buat satu benda kita tak payah ha. <tik> kata, awak yang hampir buat macam ni eh? <tik> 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 <dia, dia. tik> okay. Kita kata ayah mungkin kita buat begini. Lebih ah -ah. terbaik. So ataupun ayah sepatutnya ayah tak buat begini. Kita pilih hmm. bahasa yang sesuai kerana kerana bahasa itu mempunyai nilai kesantunan dan adabnya Walaupun bapak kita kadang-kadang dia mungkin salah tapi kita tak guna bahasa yang kita guna dengan anak kita dan kawan kita. Hmm. Orang politik ni tu, kadang-kadang bahasa dia tak jaga, Datuk. Yeah. Uh, bila berkempen, bila bercakap, masa nak bertanding atau nak berlawan ni, dia akan guna bahasa-bahasa yang kadang-kadang menyentuh soal-soal peribadi, soal-soal keturunan dan sebagainya. Dan akhirnya, perkara-perkara ni merangkap kita kerana kita tu tak boleh lari daripada sudut jiwa Islam dan cara percakapan Islam. Datuk rasa bagaimana ini? Ya, yeah. saya ingat orang politik kena ambil kira nilai orang Malaysia yang baik. Hmm. Uh, saya juga bukan pemerintah saja institusi raja-raja sultan-sultan juga yeah. mesti mengambil kira mm -hmm. jangan dilihat oleh kerana orang Melayu itu seketikanya dulu feudal mm. apa saja boleh dipaksa ke atas mereka mm. tidak juga Melayu baru tidak begitu saya mm. rasa tapi kita kena tahu orang Melayu telah buat satu perkara yang luar biasa tanpa bising di jalan tanpa menjerit-jerit mereka telah menukar kerajaan mm. mereka telah tukar kerajaan tanpa mereka bergaduh semata di tempat peti undi mereka tukar kerajaan mm. Kebesokan esoknya mereka pergi, pergi keluar tanpa mereka bising setitis hmm. darah tidak tumpah tapi orang Melayu telah berjaya menukar kerajaan hmm. dan orang Melayu saya rasa bukan saja orang Melayu sajalah rakyat Malaysia keseluruhannya bukan Melayu saja hmm. rakyat Malaysia boleh menukar kerajaan uh, kalau dia boleh menukar kerajaan dia juga boleh menukar yang lain-lain dengan begitu harmoni sekali hmm. sebab itu maka orang politik hati-hati kerana dia boleh menukar kerana Bahasa yang kasar bukan budaya kita sebenarnya hmm. dalam santun kita boleh melakukannya hmm. kita bercakap tentang ummah Datuk. ummah tidak merangkumi hanya orang Melayu saja ya. bila kita sebut ummah ini merangkumi orang ya. Cina orang ya. India dan ya. sebagainya bagaimana kerajaan baru ini nak membentuk soal ummah ini sebagai agenda utama dalam uh, penyatuan mengikut Islam itu sebenarnya kita ada kita kena bahagikan uh, di dalam kehidupan ini ada perkara yang membabitkan soal manusia dengan hubungan dengan Tuhan yang membabitkan ritual agama. Mm hmm. Yang ni pentadbirannya ialah berhubung dengan orang Islam saja. Yeah. Ada orang bukan Islam mereka ada pentadbiran mereka. Soal masjid, soal solat, soal berpakaian, soal perkara-perkara yang menjadi keparduan agama kepada individu muslim. Mm hmm. Tapi di sana ada perkara yang membabitkan semua manusia tanpa mengira agama. Soal keadilan. Bukan saja kita nak makan, orang bukan Islam pun nak makan. Uh, saya suka sebahagian ahli politik buat contoh saya suka hmm. apabila sampai di lampu trafik light bukan saja orang Islam kena berhenti Muslim juga kena berhenti <laughs> okay. kan ya yeah. uh, yeah. apabila okay. kita sampai ada kawasan ditunjuklah uh, kawasan sekolah kita kena slow kereta dan muslim juga slow kereta hmm apabila uh, harga minyak naik bukan saja kita kena dan muslim juga kena ini hmm. perkara yang dikongsi bersama maka kita hendaklah hidup bersama dalam hal-hal yang seperti ini hmm kita keluar daripada masjid sebab, apabila kita masuk ke dalam masjid Kita sebut Alhamdulillahirrahmanirrahim Segala puji bagi Allah Tuhan seluruh alam ini Dia bukan Tuhan orang Melayu Dia Tuhan seluruh alam Yang merangkumi Muslim dan Muslim Tuhan yang mencipta kita Telah mencipta juga dan Muslim Seperti mana dia tak mahu kita menzalimi diri kita Dia tidak mahu juga kita menzalimi diri orang lain hmm. Soal mereka itu Di sisi pandang uh, teologi agama Theologian persepsi, persepsi Perspektif iaitu mereka dan bahasa yang yang agamanya mereka tidak beriman ataupun kufur. Itu soal dia dengan Tuhan. Hmm. Kita aku ikut kufuran itu. Kita tidak mengiktiraf kebenaran agama orang lain. Tetapi kita mengiktiraf kewujudan mereka dan hak mereka untuk wujud. Itu orang Islam kena bezakan. Mm, mm, mm. Saya tak pernah menyatakan agama Kristian itu benar. Ataupun agama Hindu itu benar. Mm. Kerana saya Muslim. Dan saya pun tidak menuntut dia menyatakan agama Islam benar. <laughs> oh, tak yeah. apa. You boleh kata agama saya tak benar. Uh, uh. Kalau tidak, awak telah masuk agama saya dan saya telah masuk agama awak. Mm, mm. Tetapi saya mengiktiraf awak telah wujud. Dan awak di dalam masyarakat. Dan awak ada hak untuk wujud. Mm, mm. Seperti mana awak kena mengiktiraf saya wujud. Mm, mm. Dan saya ada hak-hak sebagai satu agama yang wujud. Mengiktiraf kewujudan bukan mengiktiraf kebenaran. Orang Islam kadang-kadang dia bimbang. Mengiktiraf kewujudan itu seakan-akan saya mengiktiraf kebenaran agama itu. Tidak. Jadi, so, tidak. tidak. Ini kita mesti bedakan. Hmm. Baik, kita ada pemanggil di talian Kuri Makno daripada Pulau Pinang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam saudara. Ya, silakan. Uh, kepada ahli panel yang saya hormati yang Selama, semakin popular. Ah, uh, okay. Dah popular lama. okay. Uh, soalan saya. Ya. Yeah. Uh, dalam Al-Quran Allah mengangkat agama Islam tu tertinggi dari semua agama. Yeah. Persoalannya, mengapa Islam di Malaysia berada di second class? Tidak pada tidak meletakkan Ianya pada tempat yang betul. Yeah. Soalan kedua, musabakah dipertandingkan? Mm -mm. Apakah perkembangan dan hasilnya ada ayat menjelaskan Allah tidak mengajar Uh, Nabi Muhammad itu bersyair. Hmm. YouTuber, hmm. Uh, dua persoalan. Sekian terima kasih Ustaz. Baik, terima kasih. Macam-macam eh, boleh tanya apa pun Datuk Mazuhan dia boleh jawab insyaAllah. <laughs> ha, ada kita ambil pembagian satu lagi okay, sebelum kita berehat. Hello. Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abdullah Osman dari Seremban Ya, yeah, kenal lah suara tu Okey, <laughs> okay, cik ya, Dan nak tanya Datuk yeah. Dia, apa ni Kenapa ada negeri uh, terima ceramah setengah-setengah ustaz. Ada negeri tidak terima setengah-setengah ustaz. Macam Datuk sendiri pun <laughs> macam negeri Sembilan, ada uh, negeri Sembilan tak terima Datuk. Okay, okay. Jadi uh, macam manakah ulama Islam nak nak boleh kerana macam-macam uh, pengaruh dan macam-macam uh, uh, apa ni kepercayaan. Itu saja. Terima kasih. Baik, terima kasih. Kita rehat seketika. Kembali selepas ini, uh, insyaAllah uh, Datuk Dr. Muhammad Asri Zainal Abidin akan menjawab soalan yang dibangkitkan. Uh, terima kasih kepada pemanggil dan masa untuk panggil kami masih lagi ada. Kita jumpa lagi selepas ini. Terima kasih kita jumpa lagi. Pendekatan Islamik dalam mendepani perubahan bersama dengan saya bersama Datuk Dr. Muhammad Asri Zainal Abidin, Mufti Negeri Polis. Terima kasih kepada pemanggil. Ramai yang panggil kita uh, talian agak jam tapi tak patut panggil. InsyaAllah kita akan ambil yang mana sempat. Datuk tadi soalan kuri tadi tentang second class. Uh, second class ya. Saya, mm. saya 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 nampak apa sebenarnya yang boleh kita kategorikan sebagai second class ni Datuk eh. Yeah. Saya tak tahu apa yang menyebabkan <laughs> dia rasa kita second class. Uh -uh. Tapi orang lain pun kadang-kadang rasa dia second class. Mm -hmm. Tapi uh, kelas ni kadang-kadang bukan mesti orang bagi pada kita. Mm -hmm. Kita yang menetapkan kelas kita. Kalau kita menempatkan diri kita dengan cara yang uh, mentality kelas pertama mm -hmm. maka kita dianggap kelas pertama sebab ramai orang dalam dunia ini diangkat bukan kerana dia minta supaya dia dilaksanakan berkelas pertama hmm. bukan kerana dia beli tiket kelas pertama tapi kerana <laughs> okay. tu eh dia memang dilihat mempunyai ikhlasnya hmm. orang Islam kalau nak supaya dia ada kelas kita mesti angkat diri kita sendiri hmm. kita bersifat sebagai orang yang kelas pertama Saya pernah jumpa orang yang kata Islam kelas di Malaysia ni kelas kedua hmm. saya kata kenapa dia kata kerana orang Islam pakai serban tak boleh naik motor kalau naik motosikal hmm. dia kata pakai topi keledar kalau pakai serban pun masih ambil tindakan dia suruh ambil hmm. dia suruh pakai apa uh, helmet. helmet dia kata padahal ini negara Islam hmm. saya kata habis apa kaitannya dia kata pada serban tu Islam saya kata sunnah naik naik motosikal ya pakai to topi keledar bukan pakai serban mm hmm. Kerana tujuan pakai topi keledai ialah menyelamatkan kepala. Menyelamatkan kepala daripada pecah itu disuruh oleh agama. Mm -mm. Nabi pergi perang pakai baju besi. Mm. Dia tak pakai baju buah biasa. Mm. Jadi kita kadang-kadang kita rasa kelak. Kenapa? Kerana kita tengok orang sik boleh pakai serban. Kita mm. tak boleh pakai serban. Maka kita pun second class. Padahal undang-undang itu nak menyelamatkan nyawa kita sendiri. Sebab itu kita kena tahu apa yang dikatakan second class. Mm kadang-kadang orang kata nak pergi sekolah pakai serban dengan jubah pun tak boleh sekarang kena ikut peraturan. Hmm. Dulu pernah timbul pada seketika. Saya rasa adakah kerana itu menunjukkan kita sekian kelas ataupun dia uh, peraturan meminta supaya kita berdisiplin. Kalau tentera pun nak pakai jubah, hmm. tak mau pakai baju tentera Baya, apa lagi kerana kan? dia kata nak pakai baju tentera zaman zaman <laughs> Nabi. Uh. Ini semua kita kadang-kadang kita kena tahu dulu apakah argumen kita yang menyebabkan kita rasa sekian kelas. Adakah kita sekian kelas kerana sikap kita sendiri? Hmm ataupun kita second class kerana orang memang sentiasa letakkan kita second class. Peruntukan-peruntukan untuk Islam dalam negara ini cukup banyak. Mm hmm. Dan uh, bagus alhamdulillah. Tapi bagaimanakah kita melakukan mobilisasi terhadap apa yang diberikan itu supaya kita dapat menempatkan kelas kita. Banyak di negara-negara yang bukan Islam, umat Islam tidak ada apa-apa peruntukan. Tapi Islamic centers dan berbagai-bagai lagi yang mereka ada sentiasa mendapat tempat dalam mati orang Islam orang bukan Islam juga melawat mereka sebelum berlaku rusuhan dan seumpamanya. Ini menunjukkan tak apalah soal second class ni kalau dia rasa dia kena lah yang mana. Nah. Tapi kita kata kita tempatkan kelas kita. Maksudnya orang Jepun mereka tak ada kuat tak ada kekuatan alatan peperangan yang hebat setelah berlakunya peperangan yang lepas. Hmm. Tapi mereka dianggap satu masyarakat yang punya kelas kena sikap mereka sendiri. Baik soal uh, labor sebab ni kita nak nak kaitkan dengan Cik Blau semua yang menyebut tentang uh, boycott mufti dan sebagainya. Kita akan bincang selepas ni kerana ada pemanggil di talian. Hello. Hello. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan. Uh, saya Sofi dari Pulau Pinang. Ya. Yeah. Okey, uh, saya nak tanya satu perkara. Macam yeah, mana boleh. cara kita nak kekang pemikiran-pemikiran yang salah tentang Islam? Apa uh, strategi atau apa-apa uh, bentuk uh, Idea lah untuk kita kekang pemikiran yang salah tentang Islam. Yeah. Sebab sekarang individu yang banyak bagi mesin yang salah tentang Islam. Apa cara untuk kekang benda ni? Baik, terima kasih. Yeah. Ha kita kita rangkum sekali tu. Ya yeah, ya, yeah. ini satu soalan yang baik. Ha Islam adalah agama hujah. Dia hmm. bukan agama emosi. Fakta. Awak siapa cakap? Awak ustaz ke nak bercakap? Uh -uh. dia tak boleh begitu. <laughs> okay. Siapa dia walaupun dia uh, orang di jalanan, hmm. awak mufti. Hmm. -mm apabila ia bertanya, awak mesti jawab dan sediakan provide atau sediakan argument yang kuat. Hmm. Supaya dia tahu bahawasanya dia berada di pen, pihak yang benar hmm. ataupun dia berada di pihak yang salah. Kerana saya selalu sebut daripada dulu sesuatu idea apabila dilontarkan ke dalam masyarakat, ia tidak boleh dihapuskan dengan kuasa. Ia hanya boleh dihapuskan dengan hujah yang sama Yang lebih kuat daripadanya Sebab itu ramai orang politik Fikir dengan mengenakan Peraturan-peraturan tertentu Maka manusia tak dapat berfikir lagi Dan akan mengikut apa yang mereka mahu Raja-raja Arab Atau pemimpin-pemimpin Arab seperti Syria dan seumpamanya mereka cuba setiap pagi orang menyanyi di hadapan gambar mereka tapi kebencian tetap muncul apabila idea yang dipertaruhkan itu tidak dapat dicabar sebab itu kita zaman ini kita tak boleh kata oh dia ni ni teruk sangat kita tak boleh kena ban dia kita bagi peluang dia berhujah sehingga akhirnya orang tahu hujahnya tidak boleh diterima ketika itu baru manusia akur apabila kita mengambil tindakan. Hmm. Saya buat satu contoh lah bukan salah bernama saya sebut di sini. <laughs> okay. uh, saya sehari dua ni kami merancang di Perlis untuk buat satu dialog hmm. dengan saudari Siti Kasim. Ah uh, Siti Kasim. Saya nak uh, tanya Albani okey Siti Kasim uh, okay. terkenal. Okay. Uh, pasal pasal macam, -macam lah kan macam-macam. Ah, ah. Ramai orang juga gelisah dengan tindakan dia. Hmm. Tapi adakah setakat gelisah ada yang kata pergi mati lah macam-macam ah, mm -hmm. pun dia, tapi itu bukan penyelesaian. Mm -hmm. Saya kita telah uh, pentas dialog di Perlis saya uh, dan telah minta uruskan mereka pun juga telah berhubungi, menjemput dia untuk berdialog secara dan dia boleh kemukakan hujah dia dan pihak lain juga mengukakan hujah dan kita lihat dialog yang matang yang yang berlaku nanti di antara kedua belah pihak dan cuma saya harap di pihak dia dia oleh kerana dia juga uh, selama ini meluahkan pandangan dia nak pandangan dia kena hadirlah mm -hmm. supaya bila buat itu, itu? kita sedang, jangkanya sedang. pada bulan akhir bulan Jun ataupun awal bulan Julai. Boleh kita rekod uh, dulu okay. kalau boleh direkodkan ha, supaya hmm. uh, kita lihat sesiapa saja yang mengeluarkan hujah datang berhujah. Ini masyarakat Malaysia yang terbuka. Hmm. Kita bukan orang kampung yang dulu bila orang berhujah kita bukan macam dalam filem setengah uh, setengah pihak bila dia tengok filem hero bertumbuk di depan dia bertumbuk dalam padangong. Ha <laughs> uh, kita tak <laughs> macam tu. Kita okay. sudah maju ke hadapan. Betul. Maksudnya apabila kita tengok dengan baik kalau pilihan raya kita boleh terima dengan begitu aman sekali. Hmm. Kita lihat tokoh akademik ini ataupun orang-orang yang punya idea ini bertarung argumen mereka di atas pentas hmm. dan kemudian kita mempunyai pilihan setelah awak mengumumkakan orang lain mengumumkakan orang mempunyai pilihan manakah idea yang lebih kuat hmm. saya kira begitu juga negeri-negeri dan sebagainya jika sekiranya mereka rasakan satu sebahagian idea itu mengancam golongan konservatif agama terutamanya mereka hendaklah memberi peluang ataupun kalau tidak boleh di negeri mereka hadir di bernama dan seumpamanya yeah. maka uh, lagu kita kemukakan uh, perbincangan secara ilmiah setengah orang Melayu ni kadang-kadang berbincang pun dia takut dah mm. nanti kalau bincang nanti berpecahlah umat kita yeah. yang berpecah punya banyak ni dia tak kira mm -hmm. perbincangan yang matang akan menyebabkan bahawasanya kita akan tahu saling hormat menghormati awak kemukakan awak punya ujah saya sebut ujah saya hmm. dan kemudian kita boleh minum kopi dan yeah. orang yang mendengar boleh menilai kita cari solusi kita cari solution bukan, bukan kita lagi pada masalah itu bukan kita lagi pada masalah kita hmm. membentuk kumpulan dan kemudian kita bertarung di dalam pertarungan yang tidak wujud melainkan dalam pertarungan persepsi semata-mata datuk uh, tadi datuk sebut soal Ben tadi eh ada pemanggil Ben daripada Selangor oh, sila. Ah. hello Ben Hello hello ya yeah, silakan Ben nah selamat malam doktor Mazah selamat malam okey Uh, saya nak tanya, uh, saya uh, non-Muslim lah. Yeah. Saya tengok dewasa ni kebelakangan ini, uh, dia terdapat satu macam satu tembok pemisah okay, antara Melayu Muslim dengan non-Muslim. Dan uh, tembok pemisah ini dia macam eksklusif, satu eksklusif kepada kumpulan Muslim. Jadi, masyarakat non-Muslim, dia merasa nak mendekati orang muslim ni payah. Hmm, hmm, hmm. Ha, itu itu soalnya kenapa boleh jadi begini pada masa sekarang ini? Yeah. Dulu tak dulu okey tapi sekarang ni berlaku perkara macam ni. Yeah. Apa silap dan salahnya? Yeah. Okey terima kasih. Baik, satu uh, terima kasih Ben nanti Datuk jawab. Ada seorang lagi panggil. Hello, assalamualaikum. Hello. Uh, waalaikumsalam. Yeah. Ha, silakan tuan. Ya, saya nak, nak nak tanya sikit saja ah, boleh, aa, boleh, boleh. tentang ni pencerahan kepada lah. umat kita di Malaysia sama ada orang Islam dan bukan Islam yeah. dari aspek uh, comparative uh, religion. okay, Ya, yeah, comparative religion sama ada uh, comparative uh, dalam agama Islam itu sendiri, mm -hmm. pencerahan kepada orang Islam yeah. dan juga comparative, uh, comparative religion kepada muslim dan non muslim. Ya. Apakah susah sangat kita nak introducekan uh, comparative religion punya uh, apa nama subjek di di sini? Apakah kekangan ya. dia dan sebagainya? Sekian terima kasih. Baik, kita berat seketika selepas ini Datuk akan jawab ya. kerana ya, tanya Datuk yang suka isu-isu yang sebegini dan mungkin juga uh, jarang orang dapat dengan Datuk live di TV eh. ya. Uh, sesekali ini nak mungkin ramai penonton yang nak tanya tak apalah. Uh, kita henti sekat tu saja pemanggil kerana kita nak beri ruang kepada Datuk Mazhar jawab selepas ini. Baik, saya tunggu nak beri ruang kepada Datuk Mazhar. Masa tak berapa panjang tu ya. kan. Uh, yang pertama tadi, eksklusif ni nak dekat orang uh, bukan Islam. band sebutkan tadi, betul ke ada pemisah yang besar? Uh, sebelum tu saya, saya ingin ucapkan tahniah jugalah. Hmm. Walaupun kerajaan yang baru ditukar ni baru kan tapi yeah. saya ingat ruang-ruang yang seperti ini diberikan untuk kita cakap. Saya pun punya idea yang seperti ini sejak dulu, lama. Dulu Dato' Datuk, masa orang takut. Uh, takut, ha, takut ha, dulu ini. TV takut nak sebut nanti saya, <laughs> saya sebut hal-hal <laughs> yang seperti ini maka saya uh, melancam dan uh, tapi, Dia kait dengan Wahabi dulu. Uh, <laughs> wahabi, wasabi semua ada <laughs> Lain saja wahabi. <laughs> wahabi. Okey, tokey tokey. Okey. Um Ya. Pertapa tentang tentang masalah. Mm -hmm. Saya rasa kita mesti memisah, memisahkan tembok tembok ini. Kadang kadang mm -hmm. golongan agama juga create pandangan pandangan yang sempit. Saya mm -hmm. buat contoh, kita pernah dengar pandangan uh, individu tertentu tak boleh pakai apa dobi mm -hmm. dengan, dengan non Muslim. Kita juga ada pandangan. Saya tahu ada pandangan yang sarjana yang menyatakan uh, tak boleh non Muslim masuk ke dalam masjid. Mm -hmm tapi kita lihat uh, uh, kita pergi di barat orang di barat dan muslim ramai pergi masuk ke dalam masjid dan berkenalan dengan Islam. Mm. Dalam hadis ada hadis uh, Thumamah bin Usal dia ditambat dalam masjid dia bukan Islam akhirnya dia masuk Islam kerana melihat aktiviti solat orang Islam. Mm. Saya buat contoh baru lebih kurang seminggu yang lepas dua minggu lepas kita di Perlis buat satu uh, macam uh, forum saya dengan YB uh, Lim Cintong Lim hmm, Cintong yeah. uh, DAP DAP mm. uh, di dalam masjid tajuk dia puasa versus uh, budaya mm. uh, dan ramai enam muslim 150 orang 6 muslim lebih yang hadir termasuk pastor termasuk juga ketua-ketua rumah ibadat mereka hadir mm. dan buka puasa mereka masuk ke dalam masjid saya benarkan kemudian mereka masuk ke dalam masjid saya dekat ada dialog bersembang dan seumpamanya suasana so, yang harmoni dan kita di Perlis ni ada luas kerana kita dalam fatwa kita kita benarkan non muslim untuk mendapat zakat di atas dasar mualaf itu. Kita kena itu akan memberikan good perception atau good perspektif tentang Islam. Jadi kita benarkan sebagai berdasarkan keputusan ulil amri. Jadi so, jadi kita jangan heran kalau pergi ke pelih umpamanya ada muslim 10 dapat zakat dan ada juga 6 muslim yang dapat zakat. Kerana kita tahu dia juga human. Dia juga manusia, dia memerlukan juga uh, keperluan. Dan ini semua mendekatkan hubungan kita ada one center umpama yang di, saya saya cik, saya boleh. Kita one center ni ambil lepas daripada pelajar-pelajar periksa uh, tamat peperiksaan mereka ada ruang masa kita minta supaya dia ajar comparative religion tadi. Ha ah, ah, yang comparative religion. Comparative religion. Mm Konderet -hmm. supaya semua dia dia beritahu semua agama dengan secara yang tidak payah berat sebelah. Bagi tahu Islam itu apa, Hindu itu apa, Buddha itu apa. Dan kalau Buddha dengar pun dia tahu betul memang itu agama dia. At least kita tahu apa yang orang lain percaya dan kita tahu apa yang orang lain fikirkan itu membolehkan untuk kita hidup antara satu sama lain. Betul. Uh, saya nak sebut uh, nak tanya tu tentang dia tu sebutkan zakat tadi. Yeah. Uh, orang bukan Islam pun boleh terima tu. Uh, kita kategorikan dia dalam uh, asnaf tadi. Apakah boleh diletakkan di, di, di dalam sa, sa, salah sebahagian daripada uh, di dalam mazhab Syafi'i supaya adil, dia tidak benarkan. Yeah dia kata non-muslim langsung tidak akan ada peruntukan dalam zakat hmm. tetapi dalam mazhab-mazhab yang lain hmm. uh, mereka membenarkan kita di Malaysia banyak juga kalau pusat urus zakat ni duk refer buku Dr. Yusuf Al-Qardawi <laughs> okay. Afiqus Zakat, okay, okay. zakat. Al-Qardawi antara yang menyokong bahawa non-muslim boleh mendapat peruntukan daripada hmm. zakat hmm. Dengan uh, saya kadang-kadang dia -kadang, uh, pun dapat peruntukan zakat kerana mereka itu bukanlah semua setengah orang tu habislah zakat kita amboi. Hmm. yang bilion-bilion habis tu dia tak ni pula <laughs> uh, zakat masih lah dalam kawalan muslim yang mereka tahu kadar yang nak diberi dan berapa banyak beli keperluan kita kita yang mengaturkannya bukan hmm. bukan orang lain yang mengaturkannya cuma saya nak nak sebut hal ni bahawasanya kadang-kadang bila kita dengar katalah Uh, ada gereja bagi bantuan pada orang kat hospital atau hmm. mana. Wah, oh, sebagai orang Islam begitu sensitif sekali. Oh macam mana ni? Ada orang Islam tu lah pergi ambil bantuan gereja, baru ambil bantuan belum masuk gereja Kristian lagi. Yeah. Orang bagi bantuan dia dah ambil, itu pun dah bising. Uh, saya bukanlah kata suruh pergi ambil, tapi yeah. tapi bila kita nak bagi bantuan daripada duit zakat, ini eh uh, ini kami daripada Majlis Islam, ini ada sikit wang orang Islam mau bagi kita pula marah. Padahal kita kata orang lain bagi kepada orang kita kita takut orang itu terpengaruh dengan agama lain. Hmm. Kita bagi kepada orang lain, supaya orang lain sangka baik dengan agama kita, orang Islam juga komplain. Dua-dua dia komplain. Orang bagi pun komplain kita bagi ke orang pun dia komplain. Hmm. Ini orang kita. Sebab tu masyarakat yang defensif yang seperti ini, kita tidak boleh melangkah ke hadapan. Saya sebut banyak contoh yang lepas juga. Dulu saya bukan sokong, tapi orang seketika bincang Bible dalam bahasa Melayu jadi isu antara Sabah dan Sarawak dan hmm. juga kita yang di Semenanjung. Pasal apa? Takut nanti kalau baca bahasa Melayu, budak orang-orang mu, Islam boleh baca, nanti masuk Kristian. Takut benarlah kitanya. Padahal kita percaya Islam agama yang benar, hujahnya teguh. Hmm. Sekarang ni Bible dalam bahasa Inggeris. Ramai budak Melayu, English na much better than dia punya Malay. Hmm. Adakah kita nak ban dia daripada belajar Inggeris pula? Takut dia baca Bible. Hmm. Kita yang hari-hari dengar azan dengan Quran pun kadang-kadang tak kuat Islam. Tak kalah dengan sekali tengok Bible dalam bahasa Melayu turis jadi masuk Kristian. Hmm. Tapi itulah cara fikiran kita yang begitu defensif sehingga kita rasa sentiasa dunia ini kita dalam ketakutan. Saya bukan nak suruh ada Bible dalam bahasa Melayu hmm. maksudnya tetapi kenapa kan apabila kita tidak menyiapkan diri kita sentiasa menyalahkan orang lain. Ini saya sebut sejak dulu. Masa awal saya jadi mufti dulu pada tahun 2006 dalam interview dalam RTM ketika itu. Saya sebut hal yang sama. Hmm. Bahawa kita satu orang tidak bersiap untuk menghadapi peperiksaan, dia menyalahkan soalan yang diberikan. Kita sedang berhadapan dengan era baru yang terbuka. Bukan saja di Malaysia, seluruh dunia. Orang boleh katakan apa saja kepada Islam. Bukan lagi kena beli buku. Hanya dengan kita lihat dengan smartphone kita, kalau tak kata di Malaysia boleh kata di negara lain orang tetap akan boleh baca. Apa yang kita perlu golongan agama mesti tampil bersedia untuk berhujah. Awak tak percaya agama saya begini, saya bagi tahu kenapa agama saya suruh begini. Maka pemikiran akan berkembang. Kemungkinan dengan challenging yang kita hadapi, dia akan memberikan perspektif yang baik kepada Islam sekiranya tokoh-tokoh Islam itu bersifat matang. Tapi kalau dia tak takut, hari-hari dia fikir mana undang-undang nak tangkap, mana undang-undang nak halang. Dia bukan fikir mana agreement yang patut awak sebagai orang Islam sediakan untuk mereka tahu. Inilah yang menjadi benteng yang menghalang kita untuk melangkah ke hadapan. Saya percaya kerajaan yang ada sekarang bercakap tentang masalah nak nak nak, nak apa nak tengok semula jakim dan semua sudut-sudut ini mesti dilihat. Bukan sudut-sudut hanya bagaimana jakim akan mengambil tindakan jakim bukan. JAKIM akan menyediakan jawapannya. Mm -mm. Memperkasakan JAKIM N itu. Di situ itu yang mm. kita mahu. Mm -mm. Bukan dia hanya ceritanya nak ban orang ini, siapa masuk TV, bernama, tokoh mana. Dia takut. Mm -mm. Patutnya dia, dia... Pemikiran yang matang sentiasa akan membawa kita ke hadapan. Argumentasi, hujah. Kalau awak tak setuju, awak bagi hujah awak. Mm. Tapi dalam keadaan yang matang. Melainkan orang-orang yang terjerit-jerit di jalanan provokasi kepada masalah keganasan dan seumpamanya hmm. itu tidak bolehlah. Datuk, uh, apakah uh, kalau lah uh, menjadi kenyataan dialog Datuk dengan Siti Kasim di Perlis tu satu kejayaan untuk uh, bagaimana hendak menyelesaikan masalah yang berbangkit. Yang kedua, apakah Datuk bersedia kalau kita pertemukan Datuk dengan Siti Kasim secara live di Saya saya bersedia di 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 tu asalnya dengan Ustaz Salman Ali. Ya. Yeah. Uh, kita uh, antara Siti Kasim dan Ustaz Salman Ali ah uh, kadang mungkin ialah nanti uh, mungkin mereka fikir uh, terus kepada kepada mufti sebenarnya ada yeah. ada uh, dia punya ranking uh, dia juga uh, bukan kata ada uh, ranking, uh, juga, eh? kata uh, dia ranking uh, bagi okay, ruang okay. Uh, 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 semuanya mufti nak buat ya yeah, kan, okay, takkan biarlah ramai juga orang-orang tokoh-tokoh baru yang muncul uh, kan uh, uh. orang sudah itu maksud saya tapi kalau sekiranya keadaan memerlukan hmm. uh, dia perlu rakyat Malaysia perlu tonton dialog itu huh. uh, why not mengapa tak saya bersedia untuk berdialog dengan sesiapa saja hmm. uh, dengan syarat, uh, bukan berdialog dengan siapa sahaja, dengan syarat kita tahu bahawasanya kita tidak bersetuju dengan sebahagian yang dia, dia sebut itu. Hmm. Uh, tapi dengan syarat, dengan dialog yang ilmiah lah. Uh, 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 maksudnya bukan dengan... Bukan emosi. Bukan emosi, kita, bukan menjerit-jerit, bukan. Tapi dengan bahasa yang ilmiah, bukan. Dengan labeling dengan dengan, bah, dengan uh, kesantunan kita. Mungkin kita boleh duduk sebentar tu nanti insyaallah. Kita boleh duduk sebentar. Allah ha. menyebut dalam uh, kepada orang-orang Ahli kitab wajadilhum billati ahsan. Berdebatlah dengan mereka dengan cara yang baik. Kata kepada kepada ahli kitab yang Tuhan kata salah, menyelewing, Tuhan tetap menyuruh nabinya berdebat. Ya. Beruja, Datuk, ya. saya rasa tak tak puas dengan Datuk sejam tu. Ya. Patut kita kena tiga jam. Tapi <laughs> tak apa lah nanti kita buat di proper. Hmm. Insyaallah uh, apa yang kita sajikan ini dengan uh, apa yang diberikan pencerahan yang baik oleh Saibu sama Datuk Dr. Muhammad Asri Zainal Abidin Mufti Negeri Polis yang kita ucapkan terima kasih kerana sudi bersama kita walaupun sibuk terima kasih Tok insyaAllah kita akan jumpa di dalam masa dengan tajuk-tajuk yang lain uh, dengan itu kita renungilah diri kita apakah kita uh, berada pada keadaan ataupun landas yang betul dan siapakah kita uh, yang mahu bercakap tentang perkara-perkara yang kita tidak tahu kerana rujukan yang ada sebenarnya adalah orang yang pakar-pakar ataupun ulama seperti Datuk Dr. Muhammad Asri Insya-Allah kita jumpa dalam masa. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.